Inilah padahnya jika terlalu leka nak bergambar sehingga mengabaikan keselamatan. Menerusi video daripada rakaman CCTV ini, kelalaian seorang wanita yang asyik nak bergambar walaupun berada di tengah jalan di kawasan perumahan mengundang padah apabila dia menjadi mangsa ragut. Difahamkan insiden di Taman Tasik Jaya Negeri Sembilan itu bukanlah kali pertama. Namun kejadian seumpam ini boleh dielakkan jika kita lebih berhati-hati dan peka dengan keadaan sekeliling.